Okay, hello. Hari ni kita akan tengok macam mana kita nak tengok buy and sell signal based on technical analysis. Okay, kita akan gunakan dalam dua atau ketiga indikator lah. Okay, first kita boleh stop dulu. Contoh kita boleh jump. Okay, kita boleh stop technical analysis. Okay. Kita akan gunakan MACD dengan RSI. So MACD ni cara nak baca dia, okey. Kita tengok dia ada dua line MACD ni. MACD line dengan signal line. So bila MACD line ni warna biru, signal line ni warna merah. So bila MACD line dia cross dan bergerak atas signal line, dia bagi tahu buy signal. Macam ni contoh nampak. MACD line warna biru, dia cross atas merah dan dia naik. Harga pun naik. So itu dia beritahu ada buy signal. Macam sekarang yang ni, lepas tu sell signal pula. MACD line crossover signal line dan bergerak di bawah signal line. Nampak? So dia beritahu sini sell signal. Okay, macam dekat sini. Next kita akan nampak buy signal dekat sini. Bila MACD line cross signal line, buy signal. Di sini ada sell signal pula. Okay, next kita tengok RSI. Okay, RSI ni dia akan beritahu overbought ataupun oversold. Bila RSI, bacaan RSI di atas 70, dia beritahu saham tu dah overbought, dah terlebih beli. So possibility dia nak jatuh tu ada dulu. Kalau di bawah 30, dia beritahu oversold. So maksudnya saham tu dah, orang dah terlebih jual. So ada orang dah terlebih jual. So apa, most people akan start collecting lah dia punya share tu. Okay, macam ni kita boleh nampak. Lagi satu kita boleh baca, kita boleh tengok dia momentum. Okay, bila RSI dia dah start cross line 50, dia beritahu ya, momentum dia nak naik tu ada. Okay, macam ni contoh, momentum dia dah cross 50, pop. Momentum dia naik-naik ada. Dia naik. Okay, tapi bila dia cross below 50, momentum dia nak jatuh tu ada. Okay, macam mana kalau kita gabungkan dua ni? Okay, kita akan tengok, nampak MACD dah bagi buy signal dan RSI dah start cross 50. Okay, lagi satu, MACD dia pastikan crossover antara MACD line dan signal line tu berlaku di atas bar ni. Maksudnya dia di atas kosong. Nampak ada line kosong ni? Dia di atas kosong. So begitu, bullish yang positif yang kuat lah. So macam ni kita nampak dia dah cross 50, MACD dah cross bagi buying signal ni, dah bagi dah atas 50. So mean momentum nak naik tu ada. So dia punya signal ni strong lah, saya berkata. Tak macam sebelum-sebelum ni. Sebelum-sebelum ni tak ada cross dan tak ada atas 50 lagi. So ni nampak dia dah cross atas 50. Cuma ni ada over, dia dah start atas RSI, RSI 70. Mean dia dah start overbought. Sebab tu nampak price dia agak slow, agak flat je sebelum dia meneruskan kenaikan. Okay, nah, kita tengok dekat sell signal dia pula. Okay, nampak dekat sini ada sell signal dan RSI pun dah start pointing down, dah start menjunam. So memang lepas tu confirmation betul dekat sini, dia dah start drop lah. So nampak dia punya momentum dah start strong, nampak price pun dah start sideway je. Okay, kita tengok yang sekarang punya, yang latest. Okay, yang latest. Okay, MACD. Okay, dia dah bagi sell signal pun dekat sini. Tu kat sini dia bagi sell signal dan RSI pun dah pointing down. So memang dia momentum dia nak jatuh. Cuma sekarang ni untuk yang latest, kita tak nampak apa buy signal. Kita just nampak signal daripada RSI, which mean apa? Oversold. So maybe price akan buat kenaikan sikit, tapi still tak ada signal yang valid untuk kita, tak ada signal apa, tak ada buy signal yang valid. So buat masa ni stay away lah stock ni.
Kita pergi cari stock lain pula. Okey, itu je perkongsian saya dahulu. Nanti kita akan share lagi indikator-indikator yang lain. Okey, terima kasih.